Assalamualaikum. Saya Muhammad Azman Mimujang. Saya akan membentangkan pengenalan. Yang pertama adalah kons konseptualisasi dan imperatif komunikasi kepengurusan dalam sektor awam. Dalam ekosistem pentadbiran awam kontemporari, komunikasi kepengurusan bukan sekadar mekanisme penyampaian maklumat, sebaliknya bertindak sebagai sistem saraf pusat yang menjamin kelangsungan takbir urus negara. Pandangan ini turut disokong oleh uh, Shokli Zalabak yang menegaskan bahawa asas organisasi yang kukuh bergantung kepada kepekaan terhadap nilai dan kemahiran komunikasi dalaman. Bagi latar belakang organisasi, uh, kita uh, memfokuskan kepada Jabatan Penerangan di mana Jabatan Penerangan Malaysia atau JAPEN uh, sebuah agensi strategik di bawah Kementerian Komunikasi memikul mandat nasional sebagai lidah rasmi kerajaan dalam memasarkan maklumat dasar negara. Peranan Japan adalah kritikal dalam membentuk naratif kebangsaan dan mengurus persepsi alam persepsi awam selari dengan prinsip komunikasi korporat yang digariskan oleh uh, oleh identiti, uh, identiti dan reputasi organisasi perlu diurus secara holistik. Log, jadi pernyataan masalah uh, adalah uh, walaupun struktur hierarki ini memastikan pematuhan arahan ia mewujudkan cabaran komunikasi yang ketara isu kritikal yang membelenggu membelenggu organisasi ini adalah fenomena herotan semantik dan kelambatan maklum balas struktur hierarki yang tebal mengakibatkan maklumat mengalami kesan telefon uh, rosak apabila bergerak merentasi pelbagai lapisan uh, birokrasi menyebabkan intipati arahan strategik gagal diterjemahkan dengan tepat di peringkat akar umbi. Uh, seperti yang kita lihat dalam gambar rajah ini, uh, rajah ini menggambarkan keperluan komunikasi menegak yang berkesan daripada pengurusan atasan ke peringkat pelaksanaan serta komunikasi bawah di atas tujuan maklum balas, pelaporan dan penambahbaikan Selain itu, komunikasi mendata adalah bahagian dan negeri juga penting bagi memastikan penyelarasan program dan perkongsian maklumat berlaku secara konsisten. Tuntasnya, tanpa pelan komunikasi kepengurusan yang sistematik, struktur hierarki ini berisiko mewujudkan jurang komunikasi, kelewatan maklumat dan salah tafsir arahan. Seterusnya, saya serahkan kepada Wan Rabani. Terima kasih. Apa yang digambarkan oleh Rizman tadi adalah satu bentuk entropi komunikasi di mana kualiti arahan merosot apabila ia bergerak melalui pelbagai lapisan birokrasi. Untuk menghentikan ketirisan ini dan mengembalikan integriti arahan tersebut Segmen ini akan membentangkan satu hala tuju yang jelas dan objektif yang tidak boleh ditalah tafsir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Warbani Biwaribahan, nombor metrik 290784 dari Pusat Kucing. Baiklah, bagi meneruskan pembentangan ini, saya akan bercerita mengenai pelan peningkatan amalan komunikasi yang dirangka khusus berdasarkan prinsip SMART. Objektif utama kita yang pertama adalah untuk memastikan ketepatan aliran maklumat kita menyesakan 1% arahan dari dasar daripada pengurusan atasan sampai ke peringkat pelaksana daerah tanpa sebarang gangguan semantik. Ini kritikal kerana salah faham di peringkat akar umbi seringkali uh, berpunca daripada mesej yang tidak jelas yang akhirnya menjejaskan kualiti penyampaian perkhidmatan kita. Seterusnya, kita mahu beralih daripada budaya arahan sehala kepada dua hala yang simetri. Mengikut pandangan Kim, 2023, dalam era digital ini, kemahiran mendengar adalah setara pentingnya dengan penyampaian maklumat. Kita akan mewujudkan saluran rasmi untuk maklum balas kakitangan. Tujuannya adalah untuk meningkatkan penglibatan strategi pekerja dan merapatkan jurang persepsi antara pihak atasan dan bawahan. Apabila kekitangan mereka didengari, komitmen mereka terhadap organisasi akan meningkat secara semula jadi. Objektif ketiga pula, memfokuskan kepada pemerkasaan kompetensi pengurus. Kita mahu melatih pengurusan pertengahan dengan kemahiran mendengar aktif dan pengurusan konflik. Seperti yang dinyatakan oleh John Nansen 2023, kepimpinan komunikasi kepimpinan komunikatif adalah kunci utama. Pengurus bukan sekadar penyampai arahan tetapi bertindak sebagai jambatan yang memastikan visi organisasi difahami dan disokong sepenuhnya oleh setiap ahli pasukan mereka. Akhir sekali, kita akan menyeragamkan penggunaan alat digital melalui protokol penggunaan email dan portal rasmi yang ketat kita dapat mengelakkan pertindihan maklumat dan meminimumkan risiko penggunaan saluran tidak rasmi sebagai kesimpulan Pelan ini adalah satu pendekatan holistik menggabungkan ketepatan data, aspek kemanusiaan dan teknologi bagi memastikan komunikasi organisasi kita kekal, utuh dan efisien. Berikut adalah ringkasan dalam bentuk jadual yang telah disediakan bagi pemahaman lanjut. Objektif kita bukan sekadar menghantar maklumat tetapi memastikan maklumat itu difahami 100% tanpa gangguan. Demikianlah gambaran kasar tentang objektif dan halal tuju strategi kita. Bagi menerjemahkan visi ini kepada fakta dan angka yang lebih konkret, Saya mempersilakan sahabat saya Helmi untuk membentangkan analisis teknikal. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menerangkan analisis permasalahan itu mengenai mana aplikasi teori dan model SWOT. Bagi memahami dinamik komunikasi dalam mencapai analisis persetaraan menggunakan matriks SWOT yaitu kekuatan, kelemahan, peluang dan juga ancaman telah dilaksanakan dan dikaitkan dengan teori komunikasi organisasi. Di sini saya telah menyediakan jadual-jadualnya di mana untuk metrik SWOT dan implikasi strategik komunikasi dalam Jabatan Penerangan Malaysia. Jadual ini menunjukkan uh, analisis SWOT komunikasi dalam Jabatan Penerangan Malaysia dalam bentuk metrik dua dimensi yang menghubungkan faktor dalaman dan luaran organisasi Strategi SO menekankan penggunaan teknologi digital untuk mengukuhkan komunikasi proaktif, manakala strategi WO memberikan tumpuan kepada latihan komunikasi penulisan untuk mengatasi kelemahan maklum balas separa. Dari segi kekuatannya, kekuatan JAPEM terletak pada struktur formal dan pematuhan prosedur standard iaitu SOP yang tinggi. Pegawai JAPEM terlatih dalam protokol komunikasi dan memudahkan penyampaian mesej rasmi. Peluang pendigitalan sektor awam membolehkan JAPEM memanfaatkan teknologi big data dan portal internet untuk mempercepatkan penyebaran maklumat iaitu strategi SO iaitu di mana menggunakan portal digital bersepadu untuk memaksimumkan pencapaian maklumat SOP kepada semua warga secara serta-merta seperti di media. Dari segi kelemahan dia pula, analisis berdasarkan model Shenron Weaver Kelemahan paling kritikal adalah komunikasi sehala dan bioreksi yang tebal. Rujuk kepada model komunikasi Shannon Weaver, wujudnya gangguan noise dalam saluran komunikasi Japan. Hasil kajian menjelaskan bahawa aplikasi teori komunikasi dalam kehidupan profesional sering terhalang oleh gangguan struktur yang tidak dijangka dalam hierarki formal. Terdapat dua gangguannya iaitu gangguan semantik dan gangguan psikologi di mana gangguan semantik membahaskan bahasa dasar yang kompleks dari ibu pejabat gagal diterjemahkan ke dalam bahasa operasi yang mudah difahami oleh pegawai daerah. Dan juga gangguan psikologi, wujudnya budaya takut bersuara di mana pegawai bawahan enggan memberi maklum balas negatif kepada pihak atasan. Satu fenomena yang disifatkan oleh Tauris sebagai sisi gelap komunikasi kepengurusan. Keadaan ini menyekat suara pekerja Uh, yang menurut MLR 2023 adalah elemen kritikal untuk menjamin kesihatan organisasi dan inovasi dalaman. Okay. Dalam rajah 2 pula, ada model komunikasi Shannon Weaver dalam konteks JAPAN, Di sini saya akan menerangkan aliran komunikasi strategik itu dari Putrajaya ke peringkat akar umbi. Proses komunikasi dalam sesebuah organisasi kerajaan bermula daripada sumber maklumat iaitu pihak pengurusan tertinggi atau Ketua Pengarah di Putrajaya. Di peringkat ini, segala dasar, visi dan arahan strategik dicetuskan. Namun, arahan ini lazimnya bersifat konsep dan perlu diterjemahkan ke dalam bentuk yang boleh digunakan pakai. Oleh yang demikian, maklumat tersebut diserahkan kepada encoder iaitu penghantar khususnya bahagian komunikasi korporat atau penulis dasar kerana mereka amat kritikal untuk mengolah arahan lisan atau minit mesyuarat menjadi dokumen rasmi seperti memo, pekeliling dan juga email yang lebih tersusun. Setelah diolah, mesej tersebut disebarkan melalui saluran yang ditetapkan seperti portal e-Japan, email rasmi kerajaan atau menerusi tel telisidang untuk memastikan ia menjangkau pejabat-pejabat di seluruh negara. Walau bagaimanapun, perjalanan mesej ini tidak sentiasanya lancar akibat wujudnya gangguan, iaitu noise, elemen ini merupakan ancaman terbesar kepada integriti maklumat. Gangguan boleh berlaku dalam bentuk semantik, penggunaan bahasa rasa yang terlalu sukar difahami, iaitu gangguan fizikal di mana capaian internet yang lemah terutamanya di pejabat pedalaman atau gangguan struktur iaitu terlalu banyak lapisan birokrasi yang melambatkan info. Mesej yang telah melalui saluran yang potensi gangguan ini akan tiba kepada dekoder iaitu, peng, iaitu pengarah penegeri atau pegawai penerangan daerah iaitu PPD. Di sini proses mentafsir berlaku. Sekiranya gangguan terlalu tinggi, PPD mungkin tersalah tafsir arahan dari pusat. Akhirnya hasil tafsiran tersebut akan disampaikan kepada penerima iaitu warga kerja pelaksana. Kumpulan pelaksana inilah yang akan merealisasikan tugas harian berdasarkan apa yang mereka fahami menjadikan kejelasan komunikasi, komunikasi dan peringkat awal-awal penting bagi mengelakkan kesilapan, kesilapan operasi di lapangan. Dari eh, segi ancaman dia pula, ancaman luaran seperti penyebaran berita palsu memerlukan respon pantas namun sistem dalaman yang perlahan menjadi penghalang. Setelah kita faham punca masalah ini, mari kita lihat apa kesannya kepada kewangan jabatan yang akan diterangkan oleh Wan Siti. Terima kasih. Menggunakan model Shannon Weaver, kita dapat lihat bahawa gangguan atau noise adalah punca utama kegagalan operasi. Itulah yang dikatakan oleh rakan saya Helmi. Baiklah, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya Siti Husaimah Ibrahim akan mengupas berkaitan analisis impact the highest tax merujuk kepada situasi di mana terdapat risiko besar atau akibat yang amat penting sering bermakna boleh menang banyak ataupun rugi besar kesilapan arahan mungkin kelihatan kecil di atas kertas dan kesannya bukan sekadar salah faham tetapi dalam skala nasional ia boleh menelan kos ribuan ringgit dan menghakis semangat dan keterlibatan warga kerja dari sudut keuangan, kegagalan komunikasi menghasilkan apa yang dikenali sebagai cost of rework, iaitu kos pelaksanaan semula. Apabila arahan daripada peringkat pusat gagal difahami dengan tepat di peringkat daerah, bahan promosi dasar negara mungkin dicetak dengan maklumat yang salah. Akibatnya bahan tersebut terpaksa dilupuskan dan dicetak semula. Dalam skala nasional ia melibatkan ratusan pejabat penerangan daerah. Kesilapan kecil ini boleh diterjemahkan kepada kerugian ribuan ringgit wang kerajaan. Keadaan ini jelas bertentangan dengan prinsip kecekapan fiskal dan takbir urus berhemat kesilapan komunikasi yang kecil boleh mencetuskan pembaziran keuangan yang besar. Selain implikasi keuangan, kegagalan komunikasi turut memberi kesan serius kepada modal insan. Arahan yang tidak jelas dan sering berubah menyebabkan pegawai pelaksana terpaksa membetulkan kerja yang sama berulang kali. Apabila pegawai menghadapi tekanan kerja berulang dan tugasan yang bertindih, ia bukan sahaja mengganggu produktiviti tetapi akhirnya mencetus keletihan organisasi yang menjejaskan semangat dan keberkesanan operasi apabila keletihan berpanjangan tidak ditangani motivasi merosot dan risiko employer turnover meningkat kehilangan pegawai berpengalaman bukan sekadar kehilangan tenaga kerja tetapi merupakan kerugian besar daripada modal intelek dan kesinambungan organisasi. Oleh itu, komunikasi yang lemah bukan sahaja melemahkan sistem tetapi melemahkan manusia. Jelas di sini bahawa kegagalan komunikasi membawa implikasi yang cukup besar dari sudut keuangan dan manusia. Masalah ini bukan persoalan niat tetapi persoalan sistem dan sistem boleh diperbaiki justru itu penambahbaikan yang bersifat sistematik amat diperlukan untuk itu saya menjemput rakan pembentang saya seterusnya Joshua Ami yang akan menerangkan solusi penambahbaikan prosedur dan pengurusan konflik sebagai langkah penyelesaian secara praktikal dan berstruktur. Sekian, terima kasih. Terima kasih Siti atas penjelasan mengenai implikasi kewangan sebentar tadi. Saya Joshua akan sambung di bahagian strategi penstrukturan semula teori sistem. Salam sejahtera kepada semua. Melihat kepada ketirisan yang berlaku, kami mencadangkan strategi penstrukturan semula aliran maklumat di mana pendekatan kami didasari oleh teori sistem ataupun sistem teori oleh Miller 2024 yang melihat organisasi sebagai entiti saling berkait. Masalah utama di Japan hari ini adalah komunikasi berbentuk silo. Justeru, kami mencadangkan peralihan kepada komunikasi jaringan iaitu network communication. Bagaimana pelaksanaannya? Kami memperkenalkan sesi town hall hybrid bulanan ataupun di ibu pejabat kita ada perhimpunan bulanan jadi melalui platform ini ketua pengarah di Putrajaya boleh berinteraksi terus dengan pegawai di lapangan ini bukan sekadar mesyuarat biasa ini adalah satu bentuk disintermediation iaitu penghapusan lapisan orang tengah contohnya penjelasan mengenai isu subsidi bersasar itu tidak perlu menunggu memo yang mengambil masa seminggu sebaliknya disampaikan secara real time untuk mengelakkan masalah ataupun isu salah tafsir. Baik, seterusnya kita beralih kepada prosedur pengurusan konflik iaitu konflik dalam organisasi sering berlaku akibat perbezaan tafsiran arahan. Kita tidak boleh membiarkan konflik ini menjadi barah. Oleh itu, kami mengadaptasi model Thomas Kilman melalui tiga langkah kritikal. Pertama adalah diagnosis. Pegawai terlibat wajib mengisi borang isu dalaman yang memisahkan antara fakta daripada emosi. Unit integriti akan bertindak sebagai pihak neutral. Kedua adalah dialog terbuka ataupun confrontation, sesi ini wajib diadakan dalam tempoh 72 jam. Di sini kami mewajibkan penggunaan teknik mendengar aktif ataupun active listening. Ertinya, setiap pihak perlu mendengar untuk memahami, bukan untuk membalas hujah. Dan yang ketiga adalah solusi menang-menang. Collaborating ataupun win-win situation di mana kita mencari jalan tengah yang disepakati bersama. Contohnya, mewujudkan sistem tempahan berpusat bagi isu logistik. Baik, seperti yang anda lihat pada rajah 3 di skrin, carta alia ini direka untuk memastikan tiada isu yang disapu ke bawah karpet, iaitu carta alia prosedur dan uh kita alih prosedur. Prosedur ini penting untuk menghapuskan budaya organisational silent atau takut bersuara. Segala keputusan akan didokumentasikan sebagai memo rasmi bagi memastikan accountability terpelihara. Dengan struktur yang jelas ini kita mengubah konflik daripada menjadi gangguan kepada peluang untuk penambahbaikan proses. Seterusnya, saya serahkan kepada rakan saya Maslia untuk membentangkan bagaimana kita menggunakan data dan teknologi untuk menyokong strategi ini. Maka silakan Maslia, terima kasih. Salam sejahtera. Saya Maslia Jong, saya akan membentangkan berkaitan dengan pemilihan alat komunikasi dan justifikasi teknikal. Alat komunikasi yang pertama adalah mesyuarat bersebuka ataupun sidang video. Berdasarkan teori kekayaan media, mesyuarat bersemuka adalah di kategori media kaya. Kegunaan utamanya adalah untuk penyelesaian konflik, perundingan strategi kompleks, dan sesi sumbang saran. Bagi senario yang sesuai untuk mesyuarat bersemuka adalah senario konflik strategik. Apabila berlaku percakapan pendapat antara bahagian kekerasan dan pengurusan isu serta pengarah negeri mengenai pendekatan kempen isu sensitif, contohnya subsidi bersasa, mesyuarat Zoom wajib diadakan. Ini membolehkan ketua pengarah melihat bahasa badan dan nada suara pegawai untuk mengesan ketidakpuasan hati yang tidak terluah. Seterusnya membolehkan rundingan terus dilakukan secara masa nyata sehingga konsensus dicapai. Bagi justifikasi dan kelebihan untuk mesyuarat kesemuka adalah membolehkan maklum balas serta merta dan pertukaran isyarat bukan isyarat serta mengurangkan risiko salah tafsir dalam topik yang mempunyai kekaburan tinggi. Salam sejahtera. Saya Masliha Jong, saya akan membentangkan berkaitan dengan pemilihan alat komunikasi dan justifikasi teknikal. Alat komunikasi yang pertama adalah mesyuarat bersemuka ataupun sidang video. Berdasarkan teori kekayaan media, mesyuarat bersemuka adalah di kategori media kaya. Kegunaan utamanya adalah untuk penyelesaian konflik, perundingan strategi kompleks dan sesi sumbang saran. Bagi senario yang sesuai untuk mesyuarat bersemuka adalah senario konflik strategik apabila berlaku percakapan pendapat antara bahagian geras dan pengurusan isu serta pengarah negeri mengenai pendekatan kempen isu sensitif, contohnya subsidi bersasa, mesyuarat Zoom wajib diadakan. Ini membolehkan ketua pengarah melihat bahasa badan dan nada suara pegawai untuk mengesan ketidakpuasan hati yang tidak terluah, seterusnya membolehkan rundingan terus dilakukan secara masa nyata sehingga konsensus dicapai bagi justifikasi dan kelebihan untuk mesyuarat bersemuka adalah membolehkan maklum balas serta merta dan pertukaran isyarat bukan lisan serta mengurangkan risiko salah tafsir dalam topik yang mempunyai kekaburan tinggi. Alat komunikasi yang ketiga adalah email rasmi kerajaan. Berdasarkan teori kekayaan media, email rasmi kerajaan di kategori media formal. Kegunaan utama email rasmi kerajaan adalah untuk menyalurkan arahan rasmi yang mempunyai implikasi perundangan, kewangan dan jejak audit. Senario yang sesuai untuk penggunaan email adalah senario arahan keuangan dan tata tertib. Apabila melibatkan penurunan waran peruntukan keuangan bagi pengajaran hak program hari kebangsaan, email rasmi wajib digunakan. Email ini berfungsi sebagai dokumen sah yang merekodkan timestamp dan kandungan arahan yang tidak boleh diubah suai. Ia menjadi bahan bukti utama sekiranya berlaku audit oleh Jabatan Audit Negara pada masa hadapan. Kelebihan penggunaan email rasmi kerajaan adalah untuk menyediakan bukti hitam putih yang sah dari sudut perundangan dan privasi. Memastikan accountability pejabat awam terperihara. Alat komunikasi yang terakhir yaitu aplikasi WhatsApp. Berdasarkan teori kekayaan media, aplikasi WhatsApp adalah di kategori media pantas. Kegunaan utama aplikasi WhatsApp adalah untuk memberi arahan operasi lapangan mendesak, koordinasi krisis, bencana dan notifikasi segera. Senario yang sesuai bagi aplikasi WhatsApp adalah senario krisis bencana. Semasa bencana banjir melanda, pantai timur, Arahan mobilisasi Squad Info on Wheel perlu disampaikan serta merta kepada pegawai lapangan yang berada di lokasi. WhatsApp digunakan untuk menghantar lokasi GPS, pusat pemindahan dan gambar situasi begini. Arahan ini ringkas, tidak memerlukan formalisasi, biokrasi dan memerlukan tindakan dalam tempoh kurang daripada 15 minit. Kelebihan menggunakan aplikasi WhatsApp adalah memberi kebatasan penyampaian maklumat kepada kawan staf dalam masa beberapa saat mengatasi ketegangan lokasi fizikal semasa operasi di luar pejabat. Secara tuntasnya, pelan komunikasi kepengurusan dalam hal ini bukan sekadar dokumen prosedur tetapi merupakan rangka kerja sistematik untuk mentransformasikan budaya kerja Jabatan Penerangan Malaysia selaras dengan dinamik perubahan organisasi. Kita akan mengintegrasikan prinsip komunikasi dua ala, prosedur konflik yang sistematik dan penggunaan teknologi berdasarkan teori yang kukuh membolehkan Jabatan meningkatkan kecukupan operasinya. Kejayaan pelan ini akan melahirkan modal insan capai yang kompeten, bermotivasi dan bersedia mendepani cabaran komunikasi global seperti yang dihasratkan dalam kajian trend sektor awam. Selesai pembentangan daripada kumpulan kami dari Pusat Pujing, sekian terima kasih.